Ai, siu calang tre ciri ta. Eh, akle lang aci. Sota, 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 mo, sota, mo. Ini ya, sama nak jo. Jo yang ni. Ni gai kamu ni. Hello guys, welcome to my channel. Subscribe. Spile hak aci uhin. Tu tu mari. Kapol makan ni tu, kapol. Ritem, kan mau uhin. Hi everything. Hi everything. Ek duo sir. Ek duo sir. Sepai sepai awang ah. Sepai hari ini lo dah nih tema ni. Hei ha. Kalung kame kaya pa. Aram si aram si. Train sil cal zonding pencu aje kita ini je. Aje lagi kita ini. Bye bye. Itulah half long, new half long train station ini. Tu pihon tu pihon siap pui. Ati aku tu pihon boleh, dah tu pihon aku kasih pui. Kamu yang ni supaya aku ini, supaya kau tidak lupa mak. Bunyi tak? Lau ni. Tidak ya. Tunggang. Tui nama. Kau lor. Atu ikut betul dia. Kani ada. Kong. 10 rupiah, 10 rupiah. Train station. Kalwawi. Landing train station to be the end. Yo, start the train station. Train set for our home. Start here. Train on the left. Let's see if I do it. วางโจมเนี่ยทำเสียเองเนี่ยเส้นเส้นเงาะโจมมีเงียบตั้มดันนั้นมีเงียบตั้มดันนั้นซูเป็นเชฟเล็บนัมเบอร์4หลังจะเห็นที่จะเห็นเราเทรนกังอาคิดเดียวเลยเข้าเฮ้ยไล่เงาดูตาวที่ไปไปดูวางหลังอากุ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.